Pelakon Fajar Sanda meraung menahan kesakitan selepas mengalami kecederaan di bahagian mata kirinya akibat terjatuh ketika menjalani pengembaraan drama berjudul Anak Tuan di Johor Bahru, Johor semalam. Menerusi kenyataan yang dimaknai di akaun Instagramnya oleh pihak pengurusan, tulang mata kirinya patah selain berbulan mata bengkak selepas terhentak di bucu katil yang tajam ketika menjayakan babak bersama pelakon Azhan Rani. Menerusi video yang dikongsikan, Fasha turut dikejarkan ke sebuah pusat perubatan untuk mendapatkan rawatan lanjut. Dalam video yang dikongsikan, Fasha dan Azhan sedang menjalani satu babak penting ketika Azhan menarik rambut Fasha dari tangga sebuah rumah sebelum menolaknya dan kemudian kepalanya terhentak di pucuk katil berkenaan. Malah kedengaran suara Azhan memohon maaf selepas kejadian dan Fasha dilihat menangis menahan kesakitan. Menurut kenyataan yang sama, Fasha akan dipindahkan ke sebuah pusat perubatan di Kuala Lumpur hari ini bagi mendapatkan rawatan lanjut.